Ya, assalamualaikum semua. Semua dah makan ke belum ni? Dah. Oh, nak makan ke? Ya. Ya. Okay, sekarang jelas tak suara? Jelas. Lebih okey daripada tadi ke? Jelas. Jelas. Okay, terima kasih semua. Jadi, okay, hari itu masa cuti sekolah, masing-masing buat apa aja di sekolah? Holiday. Ada pergi bercuti ke? Ada? Holiday. Pergi holiday ada? Pergi mana? Di rumah. Ya pergi holiday tu. Dia pergi Langkawi. Balik kampung ke? Saya balik kampung. Langkawi? Lagi? Langkawi. Balik kampung. Balik kampung mesti balik rumah nenek ya? Langkawi. Alustar. Alustar. Itu saya pergi Alustar. Alustar Kedah. Pusat Sains Negara. Pusat? Sains Negara. Oh, Pusat Sains Negara. Ke Zoo Negara. Okey, jadi awak dah start kelas bila? Hari ni? Hari ni hari Ahad cuti kan? Cuti. Fazli Amin balik. Cuti. Jadi esok dah start kelas kat sekolah, betul? Okey, jadi sebelum kita mulakan kelas hari ni, kita baca? Doa makan ke? Doa belajar. Jadi kita baca sama-sama. Bismillah dulu. Bismillah. Tahun lima ada? Okey, jadi untuk kelas kita hari ini saya tahu 4.
tahun 4. Okey, jadi kelas kita hari ni kita buat kelas apa kelas? Kelas tuition, betul? Saya tahun 5. Tahun 5, tahun 1. Okey. Jadi untuk kelas hari ni kita buat untuk tahun 2. Tapi siapa yang dah belajar tak ada masalah. Siapa yang belum belajar boleh dengar betul-betul. Boleh? Jadi mungkinlah kakak-kakak dengan abang-abang tahun 3, 4, 5 dan 6 tu mungkin dah belajar benda ni. Tapi tak apa, tak ada masalah. Dah kan? Jadi siapa-siapa yang dah belajar tak apa, kita sama-sama join. Kita tengok dulu macam mana, betul? Lepas tu yang mana belum belajar ni kena fokus betul-betul. Boleh? Hari ni kita happy-happy je. Kita nak, kita tak nak macam apa, kira serabut kan. Matematik ni mudah, betul? Matematik ni orang kata seronok, betul? Jadi kalau matematik ni kita kena buat banyak latihan, betul? Jadi matematik ni dia kena buat latihan berulang. Bila awak buat latihan selalu, buat latihan-latihan, jadi insyaAllah benda tu akan jadi mudah lah. Okay. Jadi sekarang ni dah nampak ke slide? Saya nampak. Okey. Bergerak dah slide. Okey dah. Okey, jadi kita boleh mulakan ke? Boleh. Cuma ni cikgu nak bantu satu je. Masa cikgu terangkan, boleh tak masing-masing kalau diam dan tutup dulu awak punya apa? Audio, boleh? Cikgu nak tolong sekejap, tolong off dulu, masing-masing off dulu. Nanti bila cikgu tanya soalan, boleh on. Boleh tolong jawab, boleh? Sebab awak ni ramai. Jadi bila masing-masing bising, nanti ada yang tak boleh dengar, betul? Ada yang macam bising lah, saya tak dapat dengar. Jadi kesianlah yang mana-mana tak dapat nak dengar, tak dapat nak fokus. Jadi kita masing-masing, kita ramai-ramai ni, semua anak yang baik-baik, betul? Anak suara solehah semua. Jadi tolong off sekejap audio. Bila cikgu tanya, baru awak buka, boleh? Okey, boleh? Cikgu tanya dia boleh ke? Kalau boleh tu, buka lah audio tu. Boleh. Jawab, boleh. Boleh. Okey, terima kasih. Okey, jom. Selesai kan? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Jadi untuk hari ni, kita punya kelas iaitu tuition untuk matematik. Tajuk apa? Wang. Wang tu apa? Duit. Bila cikgu tanya tu jawab. Wang tu duit. Duit. Kalau cikgu tanya boleh buka audio ya. Okey, jadi wang tu dia ada apa? Dia ada wang tunai ataupun cash, dan dia ada juga dalam bentuk wang duit apa? Duit shilling, betul? Duit shilling. Jadi dekat sini kalau awak tengok, okey. Dekat sini kita ada banyak jenis. Kita ada 100. Kalau 100 warna apa ni? Purple. Kalau duit 100 warna purple. Kalau duit RM20 warna? Orange. Kalau duit RM50? Hijau. Kalau biru-biru hijau macam tu kan. Kalau RM10 warna? Kalau duit RM1? Biru. Duit RM1 biru. Duit RM5? Duit RM5 hijau. Okay. Kalau duit 50 sen, duit shilling tu, warna apa? Yang baru, Gold. Kalau yang lama punya mana? Kelabu. Okey, betul. Kelabu. Okey, jadi sekarang ni kita nak kenal dulu. Awak kalau contoh pergi kat sekolah kan, nak pergi beli dekat kantin. Lepas tu ibu awak biasanya bagi berapa ringgit dalam sehari? RM5. Biasa beli apa RM5 tu? RM3. Jadi ada yang bawa bekal pun ada kan? Jadi tak kisah dah bawa berapa. RM1. Sebab cikgu dulu masa zaman sekolah cikgu bawa bekal je. Zaman-zaman dulu lah bawa bekal. Kadang-kadang tu bawa RM2 je. Ya? Yeah? Saya sekolah pertama, saya bagi RM5. RM5. Jadi masa zaman awak ni mungkin barang ataupun harga makanan tu lebih mahal lah berbanding dengan zaman cikgu dulu.
Tapi makanan seringgit je. Makanan seringgit. Lepas tu baki tu buat apa? Bawa untuk esok hari. Ha-ha. Betul? Ah, bagus. Macam itulah. Bila kita ada duit, kita bawa pula untuk esok hari. Kan? Ada tak dengar ke suara? Dengar? Dengar, dengar. Okay. Dengar. Dengar. Okay. Jadi kita mulakan ya. Okey. Okey, tulis nilai 1. Contoh dekat sini nombor 1, RM100. Okey, nombor 2 ni berapa? RM20. Okey. Macam mana kita nak tulis RM20? RM tu kena huruf besar. Kena huruf besar lah. Jangan tulis macam ni. Jangan tulis macam ni. Kena tulis semua huruf besar. RM maksud dia ringgit Malaysia. Lepas tu 20. Betul? Betul. Okey. Lepas tu yang ketiga. Berapa ni? 50 ringgit. RM50. Macam mana kita nak tulis dalam bentuk angka? RM kena ingat. Betul. Siapa-siapa yang besar. RM besar. Kosong. Betul? Tak kira lah. Ya darjah 1 ke, darjah 2 ke, sampai darjah 6. Bila melibatkan orang kata unit wang, kena letak RM huruf besar. RM. Maksudnya ringgit Malaysia. Betul. Okey, yang ni berapa? Berapa jumlah yang keempat? 30 ringgit. Jadi tulisan besar pula. RM30. Okey, lepas tu dekat sini RM berapa? RM30. Okey, bagus. Lepas tu yang ni pula. Okey, nombor 5 ni dibagi contoh. RM25.40. Okey, untuk nombor 6. Cuba tengok. Sekejap, cukup besar sedikit. Nampak tak? Nombor 6. Berapa total jumlah? Tengok dulu duit. Duit cash dulu dia berapa. Lepas tu tambah dengan yang ni. Shilling. Okey. Nombor 6 ni kita ada RM50. Kita ada 20. Kita ada 10. 50 tambah 20 tambah 10 berapa? 8. Jadi 80. RM80. Berapa sen ada dekat sini? Cuba tengok dekat sini. Saya pun kata jawapan. Apa? Jawapan? RM80. Okey, cuba dengar sekarang ni. Okey, masing-masing diam sekejap. Okey, kita tengok macam mana. Okey, 5 tambah dengan 2 tambah dengan 1. Jadi 50 tambah 20 tambah 10. Jawapan ni jadi 80. RM80. Lepas tu tengok pula duit shilling ada 50 sen tambah 20 sen jadi 70 sen. 7% tambah 10 sen jadi 80 sen. 80 tambah 5 sen jadi 65 sen, betul. Jadi berapa? RM80.05. Jadi macam mana kita nak tulis dalam bentuk angka? Cuba tulis dekat mesej tu. RM. Nah, masing-masing tarik dekat tepi tu. Okey. Siapa yang boleh tulis, boleh tulis. Boleh tak? Boleh ke? Cuba tulis dekat tepi. Dekat mesej tu. Boleh ke? Siapa yang boleh tulis, tulislah. Siapa tak dapat tu, tak apa. 8.8. Okey, bagus. Siapa-siapa? Okey, dia Saleh. Siapa lagi? Okey, bagus. Kena ingat eh. Kalau awak tulis kat depan, RM tu kena huruf besar. Boleh? Okey, next. Nombor 7.
Berapa? Itu. Bagi tahu jawapan. Dalam tulisan, dalam perkataan pula nombor 7. Siapa? Cuba terjawapan. 50. Nah, berapa? 30. Siap, tengok. Cuba tengok baik-baik nombor 7. 20, 30. Okey, 2 tambah 10, 20 tambah 10 tambah 10. 2 tambah 10, 30. 30 tambah 10, 40. RM40. Cuba tengok ada 50% ada 2 keping. Dia 50% ada 2 keping maksudnya RM1. Jadi 40 30. 40 berapa? 40 RM1. Berapa persen tu? 41 45 sen. Betul. RM50. Lima sen? 25 sen. Okey, bagus. 25 sen. 25 sen. Jadi bila kita tulis dalam bentuk angka RM, macam mana? RM? 4, 1, 2, 5. Okey, bagus. Benda ni nampak mudah je, tapi kalau katakan awak silap sikit, terus jadi salah, betul? Okey, terima kasih yang jawab. Okey, RM41.25. Okey, yang ni pula. Jumlahkan. Bila soalan matematik ditulis, arahan soalannya jumlahkan. Jumlahkan tu maksudnya kita kena tambah ataupun campur. Kita jumlahkan. Contoh. Satu. Okey, kalau cikgu tanya ni. Okey, jumlahkan ada berapa? Kosong jumlahkan ada berapa? Okey, kosong. Apa ni? Apa ni? Cuba tengok kat sini. 99 sen. Cuba tengok kat sini cikgu kata. Okey, jumlahkan berapa ni? 90 sen. Awak jawab soalan ke? 90 sen. Kalau untuk sen, awak kena tulis dalam tulisan kecil, huruf kecil. Sen. Kalau RM baru huruf besar. Semua huruf kecil, cuma tulis balik. 90 sen tu huruf kecil. Macam ni. Contoh eh. Kosong. Okey, sifar tambah sifar. Okey, sifar. 8 tambah 1, 9. Betul. Sen ni. Okey, sen ni. Sekejap. Okey, sen ni. Sen kecil. Boleh? Okey, next. Nombor 2. Berapa jawapan dia? 45. Nombor 2, 45. RM45. Betul. Betul. RM45. Okay, next. Nombor 3. 4 tambah 3. 67. 67. Ingat eh, RM kena besar. Jangan kecil. Persen je kecil. Awak tengok dekat sini. Tengok eh. Kalau sen, sen ni dia kecil. Okay. Huruf kecil. Kalau RM huruf besar. Okay. Okay, next. Nombor 4. 5 tambah kosong ni? 5. 5. Sekejap. 5. Okay, 2 tambah 9 berapa? 11. Jadi 1 kat bawah, 1 dekat? Atas. Satu dekat sini. Dekat sini jangan lupa titik lah. Okey. Okey, 8 tambah 1 tambah 5. Berapa? RM15. 24. Betul ke? 8 tambah 1, 9. 9 tambah 5? 14. Di 4. 4 sini, 1 dekat? Ah, betul. Laju ni. Jawapan dia 2. 2. Dua. Okey, okay. RM. Mana? Cikgu. Ya? Dah siap dah.
Dah saya dah. Okey, bagus. Okey, yang kelima. RM24.15. Yang kelima berapa jawapan? Kosong. Okey, 7 tambah kosong tu 7. Lepas tu titik. Okey. 9 tambah 5? Sembilan tambah lima berapa? 9 tambah 5. Berapa? 14. Itu dekat atas. Okey, lepas tu 4 tambah 1, 5. 5 tambah 2? 7. Jadi total ni berapa? 7 lah. 74 ringgit, 70? Sen. Okey. Semua betul. Okey, yang ke-6. Cuba bagi tahu, cuba kira. 62 ringgit. 62 ringgit. 9, 10, 11, 12. 12. 62, betul-betul. 62. Okey, 62 ringgit. Okey, lepas next. Okey, cuba seorang jawab soalan ni. Tolong kira, boleh? Berapa? Jawab saya. Tulis. Okey, Nur Faiz. Apa nama ni? Tunggu ambil awak. Nur Faiza. Betul. Nur Faiza. Jadi cikgu minum sekejap. Nur Faiza ada. Cuba jawab. Nur Faiza seorang je. Boleh? Saya cikgu. Okey, yang lain. Yang lain diam sekejap eh. Okey, Nur Faiza cuba jawab jawapan ni. Okey. Mana? RM 15 ringgit 20 sen tambah RM 23 ringgit 45 sen. Jadi RM 38 ringgit 65 sen. Betul. 65 sen. 8 kat sini 3. 3. RM betul. Jadi kat sini RM 38 ringgit 65 sen. Okey. Betul. Okey, next siapa? Next siapa nak jawab? Saya. Anur, Anur. Tadi nama? Sekejap cikgu tengok sebab awak ramai. Saya. Cikgu panggil nama dulu ya. Dia suruh jawab dalam soalan. Cikgu bagi. Nur Faz. Cita Lili eh? Nama Google Meet awak, Cita Lili. Betul? Nur Fazli bin Cita Lili. Cita siapa nak jawab tadi? Cita Lili. Saya. Sekejap. Tengok. Okey dah. Nama Nur Fazlin Amin. Lima. Nur Fazlin Amin. Boleh? Ya. Nur Fazlin Amin. Tifa tambah. Mana Nur Fazlin Amin? Okey ni, nombor 2. 5, okey tengok dari belakang. 0 tambah 5, jadi? Berapa jawapan? Siapa yang ada kertas tu kan boleh tulis. Tulis di kertas, cuba kira. Dapat berapa total? Sama tak dengan jawapan kawan awak? Berapa jawapan? Cuba kira berapa dapat? Mana tadi nama Fazlin tadi? Mana? Nama Google Meet Fazlin. Ke dah terkeluar? Ada ke? Ke tak ada? No Fazlin Amin. Ada ke? Ada. Ada, ada. Cuba buka audio awak. Tak dengar suara. Okey, berapa jawapan dia untuk nombor 2? Yang lain diam eh.
Okey, awak berapa jawapan? Dari sejak dengan jawapan dari 79 RM79.95. Betul. Jadi RM kena besarnya RM 79 ringgit 95 sen. Okey betul. Jadi kalau kita tulis RM dekat belakang tu kita dah tak perlu tulis sen eh. Macam contoh tulis macam ni kan. Tak perlu tulis sen. Ataupun sen. Tak payah. Jadi salah. Jadi aku nak tulis macam ni je. RM 79 ringgit titik 95. Jadi 79 ringgit 95 sen. Boleh? Jadi betul jawapan awak. Okey. Yang ketiga. Okey good. Yang ketiga siapa pula nak jawab? Ahmad Mik apa tadi tu? Nailah Auni. Nama Google Meet Nailah Auni. Yang lain tolong diam. Nailah Auni je yang bagi tahu jawapan. Okey, nombor tiga berapa? Nailah Auni ada ke? Ada. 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 Okey, boleh bagi tahu jawapan untuk nombor tiga. Ha, cuba cuan-cuan dan kira-kira. Okey. RM 52.30 tambah RM 11.50. Okey, sekejap. Jadi, apa jawapan dia? 5 tambah 1, 6. Okey, kalau matematik dia kena kira daripada belakang. Daripada kosong ni lah. Jadi kosong. Okey, 5 tambah 3 berapa? 8. Okey, bagus. Lepas tu sini. Okey. Lepas tu 2 tambah 1? 3. 3, bagus. 5 tambah 1? 6. 6. Lepas tu dekat sini RM. Betul. Cuba baca. RM berapa? RM? RM 63.80. RM63. Ha, jadi RM63. 80. Betul. Okey. Good job. Okay, next apa? Okay, boleh tak yang mana-mana contohnya cikgu panggil seorang je nama tu, nama tu je yang buka audio. Yang lain tolong tutup audio boleh? Takut dia mengganggu yang lain kan? Boleh? Okay, lepas tu next kita terus masuk kepada jap. Sebelum masuk pada tolak, cuba kita masuk dekat sini. Nombor 6. Okey. Adakah yang nak jawab nombor 6? Berapa jawapan? Cuba kira masing-masing. Lepas tu tulis dekat tepi tu, dekat mesej. Boleh? Untuk nombor 6 ni lah. Boleh ke? Boleh. Okey, next tu ada. Okey? Okey, speak. RM 8 okay, titik. Berapa jawapan? RM3. Berapa jawapan? Buat tu 5. Okey, tambah dekat sini. Berapa jawapan dia? Okey, 5 tambah 0 berapa? 5. Okey. 4 tambah 6, 4 tambah 6, 4 tambah 2, 6. Lepas tu 8 tambah 3. 11 ringgit 65 sen. Okey betul. Zarif Rizki betul. Yana Nurdi. Nurdi Yana apa? Jadi sini 11. 11 ringgit 65 sen. Ah betul. Idlan betul. Jadi jangan lupa tulis RM. Boleh? Okey untuk next.
kita masuk kepada tolak. Siti Hazwani pun betul, Nik Hasniza betul, Alia Maisarah betul. Okey, cikgu akan sebut nama Google Meet awak. Jadi kalau katakan cikgu terus sebut nama ibu awak ke ayah awak ke, jangan terkejut pula. Cikgu sebut nama Google Meet awak, ya. Okey, seterusnya tolak. No. Okey, Nur Fazlin. Dira Saleh. Nama Google Meet Dira Saleh. Berapa jawapan untuk tolak? Nombor satu. 7. Tolak 2. Jadi? Adakah Dira Saleh? Google Meet Dira Saleh. 5. Boleh buka audio. 5. Okey, good. Yang ni jadi? Turun je bawah. Betul? 1. Jadi 15 ringgit. Okey. Lepas tu yang kedua. Jangan jawab. Apa? Saya. 6 ringgit. Siapa saya tu? Yeah. Okey, nama 6. Google Meet Cita. Cita apa 6. Tu? Okay, berapa jawapan untuk nombor 2? Anas. Cita RM 61 lah. Cita tu ibu. Berapa? Nama Google Meet Cita. Cikgu tak tahu nama awak apa, tapi cikgu sebut nama Google Meet awak je, Cita. Mungkin nama ibu awak kot. Cantik nama Cita. Okay, 5 tolak 4 berapa? 1. Okay, 6. Turun je 6. Jadi, ya. 61 ringgit. Saya ingat pula. Okay, next. Siapa nak jawab lagi? Nombor 3. Saya. Apa? Cuba bagi tahu sebut nama. Saya. Okay, Google. Okay, dia. Google Meet Fauziana. Sorang-sorang. Google Meet Fauziana. Yang lain diam sekejap. Okay. Yang ni berapa jawapan? Saya. 8. Saya. 8. Hello. 8? 8? Ni tolak. Tolak awak. Tolak. Yang lain diam sekejap eh. Nanti cikgu panggil lagi yang lain. 2. Okay. 7 tolak 4? 3. 3 jadi? RM? RM 32 ringgit. 32 ringgit. Okay, betul. Bagus. Next. Yang lain. Siapa tadi? Saya tu siapa nama? Ahmad apa tu? Ahmad Mikael. Betul. Ahmad Mikael. Okey, berapa jawapan ni? Daripada belakang eh. Okey, cikgu tanda dekat sini nak beritahu berapa? Kosong, sifar-sifar, jadi? Sifar. Sifar, okey. 98 jadi? 1. Tolak. 1. Betul. Okey, lepas tu dekat sini titik lah. Okey, lepas tu 7 tolak 3? 4. Empat. Okey, 2 tolak 1? 1. 1. Yana Nurina sekejap lah awak lepas ni. Okey, betul. Jadi RM14. 10? Sen. Okey, betul. Good job. Okey, next siapa tadi? Yana apa tadi? Mana tadi Yana? Nama Google Meet Yana. Profile awak gambar warna pink tadi. Mana? Cuba angkat tangan Yana tadi. Yana Nur Diana. Ada ke? Ada. Okey, yang lain dia sekejap Yana dulu ya. Lepas Yana saya pis. Okey, lepas Yana ni apa tadi? Asniza. Okey, Yana dulu ya. Okey, Yana berapa? Yang tengok daripada belakang dulu. Okey. Kosong. 9 tolak 2. 7. 7, bagus. 7. Titik. Okey, 4 tolak 1. 3. 3. Okey, 3 tolak 1. 2. 2. Jadi RM berapa ringgit ni? Cuba sebut RM berapa ringgit? RM 23. 23 ringgit. 23 ringgit. 70 sen. Okey, bagus. Yana darjah berapa? Darjah 2. Belajar 2. Okey, bagus. Belajar 2. Kat sekolah dah belajar ke tajuk ni? Dah. Okey, bagus. Jadi betul jawapan. Okey, next. Okey, siapa tadi? Yang cakap saya tadi tu? Mana? Saya. Okey, awak pula. Okey, sekejap eh.
siapa tadi? Boleh bagi tahu nama? Jasmani. Okey. Berapa jawapan? Okey, daripada belakang eh. Kosong. Okey, lepas tu 6 tolak 4. 2. Berapa? 2. 6. 2, bagus. Lepas tu letak titik dekat sini. Okey, lepas tu 6 tolak 3. 1. 1. 6 tolak 3, 1. 6 tolak 3. Hingga berapa? 2. 6 tolak 3. 3. Ah, 3. Okey, 6 tolak 5. 6 buang 3 ke apa 3 ke? 1 pula. Ah, 6. 6 tolak 5, buang 5. 6 buang 5. Tinggal berapa? Satu. Jadi berapa total dia RM? Berapa ringgit? RM13. Berapa sen ni dekat belakang? RM13.20. Okey, Dira Saleh yang tanya kelas kan? Kelas kita jap lagi kita akan tambah lah. Dalam pukul 4. Dalam 4 suku ke? 4.20 ke? Okey. Okay, next apa pula? Dalam pukul berapa? Sekarang ni pukul apa? 4. 8 minit, 4, 9 minit. Nik Hasniza. Ada ke? Cikgu saya okay, lagi. Siapa? Yana yang nombor 2 boleh? Okay, sekarang juga Nik Hasniza ada? Ada. Ada. Okey, berapa total? Aika, boleh dua kali ke? Saya nak lagi sekali. Lima, siapa tu? Ramai nak. Okey, 5. Ni sekejap eh. Ni Hasniza dulu. Yang lain tolong diam sekejap. Okey, lepasnya ni 2. 2 tolak 2 sifar. Sifar. Lepas tu titik. Jangan lupa titik. Lepas tu yang ni? 2 tolak 5 boleh ke? Jadi kena potong. Kena potong betul. Kita potong dekat sini. Jadi berapa? Bila kita potong dekat sini jadi? 4. Betul. Lepas tu dekat sini jadi berapa? 12. 12 tolak 5 berapa? 12 tolak 5. Jadi cuba kira. 7. Okey, 4 tolak 3 berapa? 1. Jadi harga dia berapa? RM cuba sebut. RM17.55. Okey, betul. RM17.05. Okey, next Yana tadi. Mana Yana? Oh, Faiha. Okey, nama awak Faiha. Okey, sorry. Okey, Faiha. Nombor 2 yang ni. Boleh? Okey. Boleh. Okey, 5 tolak kosong ataupun 5 tolak sifar berapa? 5. 5. Okey, 4 tolak 2? 2. 2. Okey, letak titik. Lepas tu 2 tolak 3 boleh tak? Tak boleh. Tak boleh. Jadi kena pinjam kawan sebelah. Pinjam 1. Okey, kita pinjam 1 dekat dia. Kita potong 6. Jadi berapa? Jadi 5. Jadi 5, betul. Dekat sini jadi berapa? Okey, Dira Saleh nama Adam. Okey, sorry. Cikgu sebut nama Google Meet awak. Okey. Jadi 12. Betul? Okey, 12 tolak 3 berapa? Ingat kurang kepala 12, lepas tu buang 3. 12 buang 3. Kira daripada belakang 12 jadi 11. 10. Sembilan, betul. 9. Okey, 5 tolak 2. 3. Okey, jadi berapa total dia RM? 30. RM39.25. Okay. Next, kita tengok soalan lain pula.
Banyak dah soalan ni. Nanti kan, kan cikgu dah letakkan soalan dalam grup kan, grup WhatsApp. Nanti mana-mana yang boleh print, awak boleh print, boleh jawab sendiri, boleh. Banyak soalan dekat sini. Okay, kita masuk dekat sini lah. Siapa pula nak jawab seterusnya? Saya. Saya. Siapa saya? Saya. Saya. Cuba, cuba raise hand dekat situ. Yang yang tak jawab lagi tadi. Saya. Cikgu bagi ruang saya kepada yang mana. Siapa lagi sekali tu? Okay, Zarif Rifki. Boleh? Google Meet. Google Meet Zarif Rifki. Tolong jawab. Lepas tu yang lain tolong diam sekejap. Tutup audio. Boleh? Lepas Zarif Rifki, Ahmad Mikael. Boleh? Okay. Zarif Rifki mana? Saya. Ada Zarif Rifki. Berapa baki? Okay, sekarang ni dengar dulu ya. Sekarang ni awak ada duit berapa ni? Cuba tengok dekat sini. Berapa ringgit awak ada ni? RM20 ada dua keping. Berapa? RM40. Berapa? RM40 berapa sen? RM70. RM40.70. Okey, RM40.70. Lepas tu awak beli sepasang kasut berharga RM39.90. Okey, cuba kira dekat kertas. Berapa? Cuba kira. Cuba kira. Try kita. Tolak eh, sebab baki. Bila sebut baki, kena ingat eh. Kalau soalan awak kat kertas matematik, dia kata baki. Baki maksudnya tolak lah. Kalau jumlah, kena tambah. Kalau dia sebut agih, maksudnya bahagi. Boleh? Nah, nanti kita akan belajarlah lepas-lepas ni apa macam kata-kata kunci dalam matematik ni. Disebut baki tu maksudnya tolak. Tambah tu kena tak, kalau disebut hasil jumlah yang tu kena tambah. Boleh? Okay, yang ni RM. Apa sen? 80 sen. 8 sen ke? 80. 3, 9, 9, 0. Berapa jawapan? 80 sen. Okey, dekat sini kosong kan? Sekejap kita tengok daripada belakang. Okey, kosong. Lepas tu 7 tolak 9 boleh tak? Tak. Tak boleh. Jadi kena pinjam yang mana? 4. 4. Bila kita pinjam 4, kita potong. Sekejap, kita potong dekat 4. Tinggal berapa? 3. Lep, Allah. Sekejap. Tinggal 3. Tinggal 3. Lepas tu dekat kosong ni jadi berapa? 1. 1. 1. Yang ni jadi berapa kat sini? 1. 1. Sebab apa satu? 9. 9. Kalau 9 dekat sini jadi? 17. 17 betul. Jadi dekat sini 9. Kan? Oh, aku lari. Oh, 9. Dekat sini jadi 17. Jadi tang 17. Terpotonglah. Okey, jadi 17 tolak 9 berapa? 17 tolak 9. Ha, cuba. 8. 8. Sekejap. Tekan. Okey, lepas tu? Titik. 9 tolak 9? Kosong. Kosong. 3 tolak 3, kosong. Jadi, jadi tak perlulah. Jadi kalau katakan 9 tolak 9 tu kosong, awak tak perlu tulis kosong. Jadi 80 sen je. Macam-macam ni. Jadi 80 sen. RM. Tak perlu dekat depan ni kan? Kan lagi satu kan? 3 tolak 3 kan kosong. Dia tak perlu tulis kosong. Tulis yang ni je. Kosong.
0.80. Jadi 80 sen. Boleh? 80 sen. Boleh. Boleh faham ke? Boleh. Jadi sebab apa? Bila macam kita tak boleh. Contohnya nombor kecil dekat atas, dekat bawah tu nombor besar. Bila nombor kecil kat atas, kita kena pinjam kawan yang sebelah. Contoh dekat sini kan. Okey, masing-masing tengok dekat sini. Contoh yang ni kita ada berapa ni total? Kita ada RM50 dua keping. Kita ada 4%. Jadi RM100 berapa sen? 40%. RM100 40%. RM100 40%. RM100 40%. Lepas tu dia kata, okey, kita ada duit sekarang ni RM100.40. Lepas tu kita beli sepasang jersey dengan satu jersey. Apa? Dengan sebuah beg tu lah. Beg baju tu, beg bimbit dah balik kampung kan. Lepas tu berapa? Jadi kita boleh kira dengan dua cara. Yang pertama kita boleh kira macam dia buat ni, satu persatu. Kita tolak dulu, kita ambil total duit kita RM100.40, tolak dulu dengan RM39.50. Dapat jumlah ni. Okey, jumlah yang ni lah. Dapat jumlah yang ni. Yang ni. Lepas tu kita letak dekat sini. Kita tolak pula dengan. Tak faham. Tak faham. Okey, tengok eh. Okey, sekarang ni dia ada dua cara. Yang pertama ni cikgu tunjuk cara yang dia tunjuk dekat kertas ni lah. Okey, yang pertama. Boleh ke siapa Aira tutup audio sekejap, boleh? Sekejap. Sekejap kan? Cikgu mute sekejap. Cikgu nak suruh. Okey, masing-masing dengar eh. Okey, sekejap. Okey, sekarang ni. Okey, sekarang ni kita ada duit RM100.40 yang ni. Lepas tu awak beli sepasang jersey ataupun baju bola yang ni. Awak beli juga sebuah beg. Okey, jadi cara dia yang pertama, awak boleh tolak satu-satu. Maksudnya awak tolak dulu dengan harga baju. Lepas dapat jumlah harga baju tu, ni bila contoh bila awak tolak tu awak akan dapat ni. Ni jumlah dia. RM100.40 awak tolak dulu baju. Baju harga dia berapa ni? RM39.50. Jadi tolak dulu dapatlah jumlah yang ni. Okey, bila dapat jumlah yang ni, awak tolak lagi sebab awak beli lagi satu, sebuah beg lagi. Jadi RM60.90 letak dekat sini. Tolak dengan RM40.90 harga beg. Okey, jadi jumlah dia ataupun baki lah. Baki yang kita ada sekarang ni RM20. Jadi awak sebab apa? Sebab pada asal tadi awak ada banyak kan, RM100.40. Awak beli dua barang ni, baki duit sekarang ni awak ada dalam tangan RM20 saja. Boleh faham? Boleh? Boleh on audio? Boleh? Boleh. Boleh. Okay. Lagi kejap eh. Soalan last. Soalan last kejap. Okey, last soalan. Lihat gambar ni, jawab soalan di bawah. Okey, kira jumlah harga masing-masing, tolong tulis dekat mesej kat bawah tu. Okey, kira jumlah harga baju dan seluar. Berapa total? Bila jumlah kena tambah ke tolak? Kalau dia kata jumlah, kena tambah ke tolak? Tambah. Tambah. Jadi tambahkan kedua-dua ni. Tambah. Tambah RM29.60. Tambah. RM29.60. Tambah dengan, jangan lupa tulis RM kat depan. RM. RM. Okey, tambah. Ya. Tambah, cikgu tulis buruk-buruk je tulisan. Tambah RM37.20. RM37.20. Berapa jumlah? Boleh tolong tulis dekat mesej. Ini soalan terakhir kita ni. Sebelum kita baca doa. Okey. Okey, masing-masing lah kita kira. Okey, kosong. Sifar tambah sifar berapa?
4 tambah 4 berapa? 4. 6 tambah 2? 8. 8. Bagus. 9 tambah 7. Okey, boleh. Boleh kita tanda. Okey, 9 tambah 7? 16. 6 dekat sini, 1 dekat atas. 2 tambah 1 berapa? 2 tambah 3. 3 tambah 3? 6. Jadi total dia? RM 66.80 ringgit. Okay, jadi sekarang ni masing-masing boleh on camera ke kejap? Aku nak ambil gambar. Boleh? Okay. Jadi terima kasih semua join kelas untuk petang ni. Kita jumpa lagi kelas minggu depan lah. Minggu depan kita kelas kafar ya. Jadi kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye.